Assalamualaikum, saya Amirul Afiq bin Muhammad Azmi ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada anda semua dan tidak lupa kepada pihak penaja saya, Sepang Sikit, Arai Helmet dan lain-lain. Berhati-hatilah di jalan raya pada musim perayaan ini. Jangan lupa dapatkan tiket Shell Advan Malaysian Motorcycle Grand Prix yang akan berlangsung pada 13 Oktober ini. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf saya dan batin.